وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pada malam ni kita sambung lagi siri munakahat, fiqhul munakahat. Kita masuk tajuk seterusnya babul khuluq, bab khuluq. Khuluq, khuluq pada bahasa ialah cabut, cabut. Adapun pada istilah syarak khuluq ni, iaitu si suami apabila isterinya menanggalkan dirinya sebagai isteri, apabila si isteri dia menanggalkan dirinya sebagai isteri dengan menebuskan sesuatu, itulah dinamakan khuluq ataupun disebut talak khuluq. Talak khuluq, summiyat khul'an, dinamakan dia khuluq. Summiyat khul'an, dinamakan dia khuluq. Lianna zaujata tadfa'ul iwadah, kerana si isteri memberikan ganti dia. Sebab asalnya kuasa mutlak talak ni ialah suami. Tapi si isteri ni dia nak juga. Maka oleh sebab itulah, wa anna khala'at nafsaha, seorang isteri ni dia menanggalkan dirinya dengan membayar sesuatu, dengan membayar sesuatu. Oleh sebab itulah dia namakan talak, talak khuluq. Kita tengok dalam babun nikah, dalam kitab nikah, faslun, pada menyatakan khuluq. Selalu kita dengar orang lepas taklik selepas ijab kabul. Apabila saya, katanya, contohlah, meninggalkan isteri saya 4 bulan qamariyah secara berturut-turut, tidak memberi nafkah zahir dan batin, maka mengadulah isteri saya kepada mana-mana pejabat qadi ataupun mahkamah syariah ataupun pegawai agama, dan sabitlah di sisi mahkamah, sabitlah di sisi mahkamah, maka membayarlah isteri saya RM1, jatuhlah tertalak talak khuluq. Itu negeri Selangor dan negeri Kedah contohnya. Kalaulah sabit kesalahan, contohnya si suami tidak memberi nafkah zahir dan batin, mengadulah ia ke mana-mana pejabat qadi ataupun mahkamah syariah, sabit kesalahan di sisi mahkamah, maka si isteri ni pun memberilah RM1, jatuhlah talak khuluq. Talak khuluq, tapi lepasnya bunyinya senanglah, bunyinya senang, RM1 bayar, tapi tak pernah dapat sampai sekarang ni RM1. Walaupun perempuan kata senanglah bercerai, bukan senang. Kalau si suami tidak bersetuju, suami dapat membuktikan ianya pernah memberi nafkah, pernah memberi nafkah, maka tidak boleh dituntut di atas talak khuluq. Contohnya si isteri menyangka bahawa sesungguhnya nafkah ni ialah memberi kepadanya tiap-tiap bulan RM400. Ternyata sekarang ni suami beri contohnya RM100. RM100 ataupun tidak memberi langsung duit, biasa beri RM500, sekarang ni langsung tak bagi pun, tapi dia ada membeli barang-barang rumah dia, keperluan rumah, garam, gula, tepung, ataupun membayar sewa rumah, maka si isteri tidak boleh menuntut di dalam mahkamah di atas dakwaan bahawa suami tidak memberi nafkah. Maka tak boleh talak khuluq. Khuluq tak boleh lepas. Dia tak boleh lepas khuluq. Ataupun di atas contohnya pasah dan sebagainya. Maka di sana ada peruntukan lain yang saya huraikan nanti. Kita bahas dulu dalam bab khuluq. Dalam bab khuluq, pada pasal pada menyatakan khuluq, yakni menebus talak daripada suami, maka jika berkata isteri bagi suaminya, talak alihmu akan daku, nescaya ku beri akan dikau RM10 umpamanya. Si isteri kata pada suami, bang, talakkan saya, talakkan saya, kalau abang talakkan saya, saya akan beri RM10 juta.
10 jom kita. Ni maknanya talak khuluq. Talak khuluq. Tetapi talak khuluq ni tidak akan berlaku melainkan di dalam mahkamah. Dalam mahkamah. Ini berdasarkan ahli-ahli perundangan Islam ni, mereka berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa khuluq berlaku di dalam mahkamah, bukan di luar mahkamah. Walaupun dalam kitab fiqh tidak menyebut khuluq ni berlaku dalam mahkamah. Sebab mahkamah maka senang. Jumpa saja kepada juru nikah di kawasan maka, itu yang dianggap sebagai mahkamah, maka dia tahu. Prosedur mahkamah kita ni terpaksa buat pergi mahkamah, dia tak boleh melalui pejabat agama, tak boleh. Talak khuluq ni dia mesti melalui mahkamah. Dia mengikut ahli-ahli perundangan ni, perundangan bahawa talak khuluq tidak akan berlaku melainkan di dalam mahkamah berdasarkan hadis, iaitu isteri Sabit Ibn Qais, dia bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, dia pun kata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, Sabit bin Qais, ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala dinin, walakinni akrahul kufra fil Islam. Wahai Rasulullah, kau pun kenal Sabit bin Qais, aku tak kata akhlaknya tak baik, agama tak baik, dia memang orang baik, dia memang orang baik, tapi dia kata aku ni tak boleh duduk bersama dengan dia. Ini tak boleh duduk bersama. Akhlak baik, agama baik, tapi aku tak boleh duduk bersama dengan dia. Kalau aku terus juga dengan dia, aku takut aku kufur. Contohnya dia ingkar dengan perintah suami, akan menjadi isteri nusyus. Kalau aku jadi isteri nusyus, aku masuk neraka, wahai Rasulullah. Jadi aku tak boleh duduk dengan dia, wahai Rasulullah. Bukan masalah, tapi hati aku tak boleh dengan dia. Bila disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ataruddina alayya hadiqatahu? Apakah kau boleh beri kebun yang mana sebagai mas kahwin kepada kamu dulu? Ketika ijab kabul, mas kahwin kepada isteri Sabit bin Qais ialah kebun. Sekarang ni kebun ni kau bagi balik kepada Sabit bin Qais. Bersetuju? Faqalat, na'am, aku bersetuju wahai Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqbilil hadiqata, wahai Sabit Ibn Qais, terimalah kebun ini, fatalliqha tadliqatan, maka kamu talaklah ia dengan satu talak. Berdasarkan ini rujukan kes di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rujukan kes yang paling tinggi dalam mahkamah syariah, rujukan kes iaitu di antara isteri Sabit Ibn Qais dengan Sabit Ibn Qais dengan isterinya, bahawa mahkamah di zaman itu ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim, memutuskan bahawa sesungguhnya talak khuluq ini berlaku di dalam mahkamah. Jadi contohnya adalah contohnya, kalaulah ada di antara suami isteri dah pernah mengaji kitab fiqh, ada cabarlah suami dia, kalau awak tak talakkan saya, awak ni contohnya dayus, ada pula masalah talak dayus pula, kalau awak tak talakkan saya, awak dayus, orang dayus tak masuk syurga. Masalah talak tak talak ni, itu bukan dayus. Orang yang dayus apabila dia melihat si isteri dia melakukan dosa, dia tidak engkar isteri dia melakukan dosa, itu baru dayus. Itu baru dah dayus, baru tak masuk syurga. Inilah hujah yang dikemukakan oleh di kalangan para ahli ulama fiqh, bahawa sesungguhnya khuluq berlaku di dalam mahkamah. Berlaku dalam mahkamah. Kalau dia bayar 10 rial, maka jatuhlah talak. Atau talak olehmu akan daku, nescaya ku berikan maharku yang engkau utangkan itu kepadaku. Berhutang lah tu nikah. Aku terima nikahnya contohnya dengan mas